di sini ada lima pertanyaan. Tolong jangan ditambah lagi, sebab waktu asar sudah sangat hampir. Pertama sekali, Umi Syahada. Assalamualaikum Ustaz. Apa pendapat Ustaz terhadap perobatan penyakit dengan baca selawat Nabi 10, 20, 30 kali sebelum minum air yang diberi oleh ustaz-ustaz yang pengamal perubatan. Dan ia mengatakan ia baca ayat-ayat Quran ditiup dalam air. Seorang ustaz baca ayat Quran, lalu dia berpesan minum. Selain baca bismillah, juga selawat ke atas Nabi. <coughs> Bagi pandangan ustaz, boleh sebab dia adalah menjadi amalan para sahabat. Ustaz ada sebut dalam mukadimah buku yang ustaz terjemah Alish Nafsak bil Quran. Rawatlah diri anda dengan Al-Quran, ustaz ada sebut. Bila ayat bila air kita bacakan ayat-ayat Quran Kemudian kita minum. Kita berselawat pula. Boleh hukum. Sebab ia amalan para sahabat. Ustaz, kalau ayat Quran betul syifa. Tapi macam mana dengan selawat? Nah, kata para ulama, Nabi SAW bersabda, Man salla alaiya marrah, Sallallahu alaihi asyara marrat, Siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allah akan bersalawat kepadanya sepuluh kali. Kalau kita sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad, Allah bersalawat kepada kita yang menyebut tadi sepuluh kali. Makna salawat daripada Allah kepada kita adalah Allah cucuri rahmat dan berkat. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita baca tadi, sebelum kita minum air yang dibaca Al-Quran, Allah cucuri rahmat. Antara lain rahmat Allah, Allah sembuhkan penyakit kita. Ringkasnya, Umi syuhada, hukumnya boleh. Tak ada masalah. Yang kedua, apa maksudnya surah Al-Kahfi 29, Ustaz? Seolah-olah kebebasan untuk seseorang. Ustaz tidak jawab pagi tadi. Ayat tersebut seolah-olah memberi pilihan. Sampaikan, hai Muhammad, kebenaran yang engkau bawa daripadaku. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin kafir, biarlah dia kafir. Sepintas lalu membawa makna macam memberi pilihan. Tadi Ustaz dah sebut pagi tadi, di dalam ilmu tafsir, Pilihan seperti itu mengandung makna tahdid, iaitu ancaman daripada Allah. Semua kita tahu, betul tak? Tidak ada paksaan dalam agama. Awak lebih memilih untuk kafir. Biarkan dia kafir, ya Muhammad. Sebab tugasmu adalah menyampaikan saja. Tapi memberi pilihan di situ bukan maknanya pilihan yang Allah redai. ia membawa makna tahdid, warning dari Allah, ancaman daripada Allah. Itu maksudnya. Ingat ya, safar, otai safar, yang kalau tidak salah pagi tadi telah ditanya perkara ini. Al-Quran tidak cukup hanya terjemah harfiah. Dia perlu kepada terjemah maknawiah, yaitu tafsirnya. Untuk mengambil kesimpulan hukum tak boleh. Oh, kalau begitu kita boleh memilih ya Ustaz. Memang betul. Tetapi motif pemberian pilihan itu adalah suatu ancaman atau warning keras daripada Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, lagi-lagi safar otai safar dalam bab feka boleh bertolak ansur tapi dalam bab akidah dilarang. Akidah macam mana terlarang itu Ustaz? Contoh, Allah katakan dia diarash. Perempuan-perempuan tutuplah aurat tapi jika pakaian terketat termasuk di mana Ustaz? ini kita mesti kembali kepada hukum Islam ada tiga. Ada namanya hukum takdiriah, yaitu hukum takdir yang telah ditetapkan sejak azali. Ada namanya al-akamu syariah, hukum agama. Masalah memakai pakaian ini. -ini. Dalam agama, Sunnah Nabi dalam berpakaian ada dua jenis: ada sunnah Orfiah, ada sunnah Syariah. Sunnah Orfiah maknanya sunnah adat, sunnah Syariah sunnah agama. Umat Islam di dunia ini tak semestinya memakai pakaian ala Arab Saudi abaya warna hitam. Orang Mesir boleh dengan pattern orang Mesir. Orang Lebanon, Lebanon boleh dengan pattern orang Lebanon. Orang Sudan ada pattern orang Sudan. Orang Nusantara ada namanya kebaya, ada namanya baju kurung. Itu pattern. Ini sunnah orfia. Tapi ingat, ada satu lagi sunnah syariah yang kita wajib patuhi, adalah sunnah syariah, sunnah agama. Apa dia sunnah agama dalam berpakaian? Menutup aurat. Apapun fashion dan patternnya, tak jadi masalah. Tapi tentu saja, bagi yang berpakaian ketat, menampakkan bodi, haram hukumnya. Haram hukumnya. Walaupun dia telah menutup seluruhnya. Tapi nampak bodinya, haram. Itu tidak ada istilah tolak ansur. Sebab syariahnya mesti diikuti. Okey. Walaupun itu masalah fiqah. Allah di atas arash. Kita, ini masalah akidah. Sebabnya Ustaz katakan, menurut salaf yang pernah mendapat sanjungan daripada Nabi, mereka mengartikan apa adanya. Kerana Allah lebih tahu tentang diri dan sifatnya. Kalau dia mengatakan dia di atas arash, kita katakan saja dia di atas arash. Cuma jangan tanya macam mana dia bersemayam. Ada kelompok satu lagi yang mentakwilkan kepada makna lain. Terserah mereka ingin mengambil pandangan itu. Tapi bagi pandangan kita yang tahu bahawa itulah amalan para sahabat nabi tabiin atba uttabiin silakan nak ambil yang mana tentu saja Allah sebut pada ayat 17 18 surat az-zumar sampaikanlah hai hey muhammad berita gembira kepada hamba-hamba-ku yang suka mendengar dengar dengan dalil tapi untuk ikut tunggu dulu ikut mana yang lebih baik nah terserah anda mau ikut salaf ke atau bukan salaf make your choice kalau ustaz ditanya ustaz akan ikut salaf sebab mereka pernah disanjung oleh nabi sallallahu alaihi wasallam memang ada khilaf dalam bab itu tapi kita ada hak untuk memilih okey yang keempat ammar husaini Adakah boleh Ustaz menggabungkan salat uduk dengan salat rawatib? Ini pernah ditanya dulu. Cuma barangkali Ammar Husaini tak dengar. Menadah tangan ketika berdoa selepas azan. Berdoa supaya dipanjangkan umur. Bermain catur. Okey Ustaz, bawa dulu pertanyaan terakhir. Bermain catur tidak salah kecuali bila bermain catur dengan taruhan. Itu namanya judi. Definisi judi siapa yang terlibat dalam bermain buat perjanjian dari duit yang dihunpun siapa yang menang dia dapat semua, yang lain pula rugi. Itu namanya judi. Definisi judi senang saja. Bila semuanya share, RM50 seorang, tapi yang menang nanti dapat semua, sedangkan yang kalah tak dapat. Judi. Tapi bila main catur sekedar nak mengasah otak, tak ada salahnya, tidak ada taruhan. Yang ketiga, berdoa supaya dipanjangkan umur. Boleh? Sebab kita dah sebut, takdir ada dua, mubram dan mu'allak. Mu'allak mananya takdir yang akan turun sesuai dengan timing yang telah ditetapkan. Bila orang itu akan mati? Kita tak tahu. Cuma kita minta pada Allah, Ya Allah tolong panjangkan umurku supaya aku boleh tambah lagi dengan amal-amal saleh. Tak salah. Sebab Nabi bersabda, Ustaz pagi tadi ada sebut, tidak ada yang dapat menghalang takdir kecuali doa. Dan doa kata Nabi, silahul mu'minin, senjata orang-orang yang beriman. Adapun yang ketiga, menengadah nangan ketika berdoa selepas azan. Para ulama khilaf, ini yang Ustaz maksudkan kita perlu bertolak ansur. Mau yang angkat, mau yang angkat, angkat. Ah. Bagi yang berdoa, Allah merabah zidak wa titamah tidak diangkat. Raihkanlah pendapat yang satu lagi. Ini bab fekah. Bab fekah kita boleh raihkan. Adapun menggabungkan salat uduk dengan rawatib. Ustaz dah jawab dah. Kalau ada masa, buatlah berasingan. Setelah uduk, lain, rawatib lain. Tapi sudah dekat sangat dengan sudah dekat sangat dengan qamat. buat rawatib saja. Mudah-mudahan sunat setelah uduk juga akan dapat kemudian. Wallahu a'alam. Second last, salam Ustaz. Tajasus atau satu dosa. Tajasus satu dosa. Apa makna tajasus? Mengintip, mengintip, intip kesalahan orang lain. Itu tajasus. Memata-matai. Adakah membaca Facebook, WhatsApp seseorang tanpa izinnya termasuk dalam tajasus? membaca Facebook sama dengan membaca WhatsApp seseorang sama dengan membaca Telegram seseorang hubungan seseorang dengan orang lain itu masalah rahsia bagi ustaz dia termasuk tajasus sebab ingin mengetahui rahsia orang lain apa yang orang itu cakap dengan dia tak boleh dan terakhir Raja Amir, soalan Uday, kenapa Allah tidak terima salat kita walaupun kita telah penuhi semua rukun dan syarat salat sah? Mengapa Allah tak terima? Salat kita walaupun kita telah penuhi semua rukun dan syarat. Hadirin dan hadirat. Bagus pertanyaan Raja Amir. Karena orientasi pembelajaran Islam di Nusantara adalah orientasi ibadat. Bukan menjurus kepada orientasi akidah. Buktinya Ustaz dah sebut. Tanyalah syarat sah salat, puasa, zakat, haji pada umumnya tahu jawabnya. Tapi bila ditanya, apa rukun syarat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Banyak yang kabur. Padahal perkara yang boleh membatalkan ibadat bukan hanya ditinjau dari sudut fiqhiyah. Tapi juga sudut akidah. Coba dengar apa kata Allah. Barang siapa yang terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalnya. Dan di akhirat ia pasti akan rugi. Padahal orang itu salatnya lengkap rukun 13. Rukun syarat-syaratnya masuk waktu, tutup aurat, menghadap kiblat, bersih pakaian badan daripada najis dan hadas. Bukankah itu syarat sah? Tapi orang yang bersamaan, orang yang sama, yang dah lengkap rukun syarat fekah itu, pergi ke Bomo, percaya dengan ramalan Bomo, itu tinjauan akidah. Hancur semua, walau haji dah tiga kali. Walau setiap akhir Ramadan pergi umrah. Walau khatam Quran sampai setiap tiga bulan khatam. Zero. Tidak ada value. gara-gara akidahnya. Itu sebabnya tidak heran kalau ada pertanyaan sebagaimana pertanyaan Amir tadi. Mengapa Ustaz salat seseorang yang sudah lengkap rukun syaratnya, mengapa tetap tak diterima? Karena orientasi pembelajaran kita selama ini, fekah, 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 fekah. Akidah tidak diambil kira. Sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, rukun Islam yang lima ini betul tak empatnya adalah ibadat, salat, puasa, zakat, haji. Tapi mengapa di atasnya dua kalimah syahadat? Kata Imam Ibnul Qayyim, dua kalimah syahadat sebenarnya mengandung dua syarat yang mesti ada pada ibadat ini. Syarat pertama tauhid. La ilaha illallah. Salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu, mesti karena Allah. Yang kedua, salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu, mesti ikut cara Nabi Muhammad. Oleh sebab itu, bila buat syirik, rosak tauhid kita. Bila buat syirik. Bila buat bida'ah, rosak. Karena kita tidak ikut Nabi Muhammad. Walau salatnya lengkap rukun syarat dari sudut fiqhiyah tapi kerana tidak ambil kira dari sudut akidah hancur juga hadirin dan hadirat ini yang ustaz sampaikan ustaz cenderung kepada pendapat setengah ustaz apa dia ustaz akan cakap sesuai dengan ilmu Ustaz. Ustaz tidak akan cakap mengikut selera pendengar. Itu sebabnya kata Nabi, kata Allah, sampaikan hai Muhammad kebenaran yang datang daripada aku. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Barang siapa ingin menolak, ingin memilih kafir, biar dia kafir. Itu membawa makna ancaman. Kalau ingin supaya ibadat kita diterima oleh Allah kita kena selain fiqh juga akidah. Ini sesuai dengan topik kita asas-asas akidah. Insyaallah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Cuma ustaz ingin ingatkan sekali lagi kerana esok ustaz ada pertemuan dengan mufti wilayah persekutuan kelas esok kita batalkan atau tidak ada. Jumpa insyaAllah pada hari Selasa. Wa taufik taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.